PDRM telah menahan 76 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP, dan daripada jumlah itu seramai 13 individu direman manakala 63 individu dikenakan kompaun. Antara kesalahan engkar PKP termasuklah aktiviti dalam pub dan kelab malam sebanyak 12 kes. Aktiviti melibatkan kehadiran orang ramai yang menyukarkan penjarakan sosial, dan aktiviti yang melanggar SOP yang lain sebanyak 12. Jadi yang tidak patuh kepada perkara yang berkaitan dengan penjarakan sosial ini nampaknya masih ramai, dan tindakan akan tetap dikenakan kepada mereka.